Prihatin dengan tragedi gempa bumi yang menimpa Turki, pasukan Kedah Darul Aman KDAFC yang kini masih berada di negara itu sempena jelajah pramusim tampil menghulurkan sumbangan. Sumbangan wang tunai itu disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif KDAFC Khamal Idris Ali kepada wakil penduduk Aksu yang ditimpa gempa bumi di sebuah hotel di Antalya, Turki. Merupakan derma dan sumbangan kita kepada mangsa gempa bumi Turki daripada pihak pengurusan KDAFC, Tan Sri Datuk Dr. Dr. Wakar, pemain-pemain yang kita telah membuat beberapa collection daripada pihak-pihak kita di sini untuk kita serahkan kepada mangsa-mangsa gempa bumi di Turki. Dan kita juga mendoakan agar segalanya dipermudahkan dan berjalan dengan baik kepada pihak-pihak gempa bumi, penduduk-penduduk Turki yang terlibat, insyaAllah. Skuad KDAFC berada di Antalya sejak 6 Februari lalu bagi menghadapi 4 perlawanan persahabatan. Siri jelajah kali ini memberi pendedahan buat ramai muka baru apabila berpeluang bertemu dengan pasukan yang mempunyai ranking lebih tinggi di Eropah.